Ayo ke Karnival Perkampungan Ummah pada 9 hingga 11 Disember bersempena sambutan 22 tahun Masjid Al-Hasanah di Bandar Baru Bangi. Pelbagai aktiviti dijalankan seperti karnival jualan dan pameran, aktiviti menderma darah bersama Pusat Darah Negara, pemeriksaan kesihatan percuma mobile klinik oleh MAPE Malaysia, program Bual Bicara Kesihatan, Qiyamulai Perdana, Perarakan Maulid dan Forum Perdana bersama The Helmis dan Kumpulan Nasyid Hijaz, Perkahwinan Perdana, Sunaton, Persembahan Silat, Pertandingan Mewarna, Futsal, E-sport dan pelbagai lagi. Jom temui anda di sana.